Assalamualaikum, nama saya Alia Syamimim binti Muhammad Asri dari kelas 19 SK Bukit Kuang Kemaman. Hari ini saya nak buat juadah berbuka puasa iaitu air lotus biskut smoothie. Bahannya ialah lotus biskut, gula, susu pekat, air batu, coklat sirap, whipped cream. Jom kita buat. Mula kita masukkan gula. Susu pekat. Letakkan air yang di blend. Letakkan whipped cream. Dah siap juadah berbuka puasa saya. Selamat mencuba. Bye. Ramadan kita, marhaban ya Ramadan, marhaban ya.